Assalamualaikum, nama saya Mazliana binti Abdulmana, ibu kepada Nur Iman Aisyah. Umur dia 3 tahun 6 bulan sekarang ni. Okay, saya dapat tahu dia mengidap penyakit jantung sejak umur 8 bulan. Okay, daripada umur 8 bulan tu terus di-refer ke IJN. Dan first operation ni ialah beautician. Beautician tu dah dicaja oleh pihak New Skin. Okay, sekarang ni so far keadaan dia alhamdulillah makin sihat dan dia pun sangat aktif. Okay, sekarang ni terima kasih kepada pihak New Skin untuk kerana menaja anak saya. Okay, Aisyah, cakap terima kasih. Terima kasih New Skin. Aceh.